Pemimpin UMNO menggesa kerajaan menyegerakan penubuhan Suruhanjaya khas pasca banjir bagi menyiasat musibah banjir yang melanda negara baru-baru ini. Anggota Majlis Tertinggi UMNO, Mohamad Kuat Zarkashi berkata, perancangan untuk membentang laporan isu banjir 12 Januari ini adalah sudah terlalu lewat. Dr. Latif Ahmad, Menteri Yang Jaga Nadma, umum kertas laporan isu banjir sudah siap dan akan dibentang dalam mesyuarat Kabinet Pertama 2022 pada 12 Januari akan datang. Kenapa lambat sangat? Dalam keadaan rakyat bergelut musibah pasca banjir, mereka perlu tunggu 3 minggu lagi. Sedangkan amaran gelombang kedua banjir telah dibuat, katanya kepada Malaysia Kini, hari ini. Terdahulu, Majlis Presiden Pakatan Harapan berpendirian Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob dan kabinetnya mesti memberi penjelasan penuh isu berkenaan yang menjejaskan ramai orang. Kata mereka, ruang yang terbaik untuk berbuat demikian ialah melalui sidang khas Parlimen. Pada masa yang sama, kami turut berpandangan kerajaan perlu menasihati Yang di-Pertuan Agong untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja selaras dengan titah baginda bahawa satu pasca nilai banjir besar perlu dilakukan, termasuk juga untuk Sabah dan Sarawak, kata kenyataan itu.